Kita ada share dekat dalam ni. Ada link tak? Bagi link tak? Kita tak ada link. Tak ada link eh? Hello everyone, Assalamualaikum. Hai, siapa yang dah join? Boleh share kepada semua orang. Hello, hi. Oh, how do we know? Oh. Hi. Sorry. I myself not sure what's happening. Hi. Saya Dr. Sharifah. Okay, on. Are we running? Running. Okay, hi. Saya Dr. Sharifah, gynae at Johor Specialist Hospital. I am with Izul. Hai, saya Izul daripada Marketing Johor Specialist. Perkenalkan di sini kita ada Dr. Sharifah Shahira, kita punya pakar gynecology dan obstetrik di Johor Specialist Hospital. Okey, di sini juga kita ada dua orang hebat ni. Ya, betul. Dekat sini. Pasal diorang hebat, pasal diorang are willing to share diorang punya experience. Betul. Because selalu kalau kita berbual, kita mesti doktor je cerita kan. Betul. Tapi I thought saya siapa? Saya gynae. Tapi main interest saya adalah dalam minimal access surgery. Maknanya laparoscopy, robotics. Betul. Biasa saya je bercerita. So I rasa lagi interesting kalau kita Ajak bercakap orang-orang dengan kuat ni. orang-orang yang dah ada experience. So saya sendiri pun tak ada experience sebenarnya. Benda tu macam ni. Macam saya cakap benda ni macam ni. Tapi I tak ada pun experience. Okey doktor. Tapi sebelum kita cakap, I nak introduce dulu. Boleh, so, kita introduce. orang kenal. Ni, ya. I'm Yasota. Saya Umi Kalsum. Puan itu adalah patient Yasota doktor dan tau. Puan Umi Kalsum. Yes, my patient. Okay, kita go to the first question first lah. Biasa orang nak tanya lah, apa ni robotic surgery? Apa ni? Apa yang berlaku dekat dalam Malaysia ni? What's happening? Apa yang berubah di dalam peredaran zaman? Apa tiba-tiba kita guna robot untuk surgeon? Okay, basically kita tanya first soalan kepada doktor lah. Okay doktor, dekat sini boleh doktor terangkan pembedahan robotik ni? Apa dia perbezaan dia di antara konvensional dan robotik surgery ni? Okay, so pertama sekali apa benda operation? Okay, operation ada macam-macam cara macam mana kita nak buat dia. Yang biasalah standard is open surgery. That one everybody knows. Sometimes bila cakap dengan patient, puan kena operation, dia orang macam doktor yang macam ni ke? Like sekarang ni kita don't talk anymore. Itu dah infrequent. Bukan tak boleh, ada banyak yang mesti kita buat open surgery, tapi infrequent, jarang lah we go for open surgery. Okay. Jadi sekarang kita buat what we call minimal access surgery, majority. Satu laparoscopy, satu robotics. Kenapa kita ada this conversation? Pasal robotics dah jadi more and more common in a way. Dia lebih ramai orang dah tahu. Jadi bila I cakap, kita ada option robotic surgery, nanti patient macam tanya, doktor AI ke? Betul. Orang kata sekarang zaman semua benda AI kan. Doktor dah tanya buat kerja, doktor key in. Ada yang tanya, doktor key in dalam komputer, doktor duduk, doktor tengok. I macam, I wish. Tapi it's not like that. So, apa yang robotiknya pasal sistem tu adalah, so, in fact, one day kan, Izul ada idea. Kita buat live daripada OT. Pasal patient kita tak tahu kan sebenarnya apa jadi kat OT. Itu coming kan? Coming. Korang kalau nak tengok robotic surgery live daripada TikTok tau. Kita bagi live. Yes. So what do we call it? Live as is behind the scene or something like that. Yes, behind the scene. And we should get more girls to watch because girls can be surgeons too. Yeah. Alright. Okay, then back to the question. Okay, so robotic surgery tu, dia kenapa robotics part dia ialah first dia minimal access pasal luka dia kecil-kecil. So robotics luka dia ada 4, maksimum pun 5, tapi selalu 4, 4. Laparoscopy pun sama 3 to 4. So luka yang kita buat tu 8 mm hingga 1 cm. Pasal tu dia minimal access. Dalam robotics, part robotics dia adalah bila kita operation, kita guna tangan-tangan kita tau as surgeons. Tapi robotics, robot tu yang pegang replace or take over the function of a person's hand. Oh, maksudnya adalah doktor mengawal robot tu sendiri. Macam tu? Macam yang pegang patient tu adalah robot, bukan saya. Instrumen yang pegang dia tu, arms dia tu, pergerakan tangan yang kalau awak bayangkan saya surgeon, saya pergi pegang, saya tak pegang orang tu.
Yang pegang barang-barang tu, yang bukakan, yang bukakan, yang jahitkan adalah robotic Robot tu arms. sendiri. Pasal apa kelebihan dia? Robotic arms tu dia punya movement saya boleh kontrol sampai milimeter sahaja. 2-3 milimeter. Kalau Sedetail tangan itulah saya, walaupun saya quite good, tapi I still cannot get that margin the few millimeters tau. So I pula apa function dia? Macam tu macam tak payahlah doktor kan, tapi it's not like that pula, because yang control the movements of the arms are the surgeons. So the surgeons ada console, ada tempat macam main game tu. Tak main game, tapi tak ada main game. console, ada console. Macam game. Macam main game. I love playing games, so that's quite fun. Dia ada 3D, and then the movements of the arm tu the surgeons yang control. And then this whole machine yang besar, sebenarnya yang masuk dekat patient, dia punya tu 8mm je. And Sangat-sangat kecil. Sangat-sangat kecil. Sangat-sangat. Orang Jadi, kata mikroskop lah. Very. this very small, pasal tu dia punya sakit kurang. Pasal dia very precise surgery. Pasal tu kita panggil precision surgery. Bleeding pun kurang. Pasal we know where are the vessels. We know where to cut, where to ablate, mana nak matikan dia, mana nak potong dia. And then side effects very little. Pasal kita even nampak nerves, so kita boleh elakkan nerve or reduce nerve injury masa operation. So itulah robotics. So kalau korang nak tahu dekat luar tu macam mana robotik surgery, korang boleh tengok dekat kita punya social media. Kita dah ada post. Inilah orangnya. Orang yang buat robotik surgery ni sendiri. Kalau korang nak tengok dalam social media, kita dah ada post perjalanan first case untuk Dr. Sharifah ini. Okey, doktor, soalan yang kedua boleh. Okay. Kita nak tanya doktor, macam mana, apa kelebihan robotik ni seperti fibroid dengan kanser? Apa kelebihan dia kalau menggunakan robotik surgery? I rasa soalan tu I tak payah jawab pasal kita ada Yasota dengan Kak Umi. Okey, kita tanya diorang. Betul. Okey, apa pendapat kita diorang? tanya Puan So Yasota. I nak hand over to Yasota tau. Okay. Yasota start cerita dululah dia punya journey. Boleh, Puan Yasota, kita akan cerita dulu. Okay, first of all saya nak tanya dulu, kenapa Puan Yasota pilih untuk ambil robotik surgery ni? Untuk pilih robotik surgery ni? Dia dengar cerita journey dia sikit. Journey saya, mula-mula I bleeding for 2 months. Okay. Bleeding I thought I going to menopause. Because my age already 49. So I thought going to menopause. So tapi I punya bleeding tu on off. Ada 5 hari, ada 2 hari, then on off. Then sampai satu tahap I feel like ada pening, tak boleh control. Then I thought ni mesti I kena pergi jumpa kain. Kalau I just leave it macam tu, mesti ada something going to happen. Betul. So I datang jumpa dengan Dr. Sharifah. Then Dr. Sharifah scan, dia kata my uterus sudah bengkak dah 14 cm kan? First 14 cm. And then ada fibroid. Bila I dengar fibroid, I tak tahu ada fibroid ke. Dan dia kata ada banyak 8 cm. 8 cm right? Tahu lagi tahu. So I tahu 8 cm. So okay, then dia kata you kena admit, kena stop my bleeding. So that yang tu lah I first admit. After admit, I admit, I take some medication. Lepas tu, I take my hormone tablets. Then, 21 days. After 21 days, I stop my hormone tablet. Datang balik my bleeding. Then that is very worst. Cerita. Kenapa you makan hormone tablets? Bleeding terus kan? Then, Pasal masa tu you nak cari cara lain, tak nak operation kan? Ada kisah. Okay lah. Ada kisah. Okay. I tak nak operation. Bila I dengar fibroid tu boleh sendiri kecut tak? Sebab I dah ni kan dah 40 something. I tak nak remove my uterus ke atau remove my fibroid. So I tanyalah doktor, boleh ke I just take medicine and then I just avoid the operation. Then doktor kata tak apa, you makan ubat dulu, kita tengok dulu. When I stop my medicine tu, my mention datang balik, tapi this time tu worst. Even I tak boleh bangun, tak boleh nak jalan. Terus sampai my pain terus sangat.
So admit the second time tu yang doktor kata mesti kena buat operation. So operation ni dia kata ada 3 type, open surgery, laparoscope and robotic. Bila I dengar apa tu robotik. Mesti tertanya-tanya kan masa tu kan, apa ni robotik? Robotik. I tanya apa tu robotik. Dan dia pun ada explain dan dia dah tunjuk gambar-gambar. So balik pun I decide apa tu robotik. Kena buat ke? Decide I tu macam take 1 week. Lepas tu I cakap dengan doktor, okay, I buat robotik. Okay, macam mana Puan? Masa dengar tiba-tiba pakai robotik ni kan, lepas tu lepas daripada jenis ni mesti rasa takut ke macam mana? How do you overcome that kind of overthinking tu? I dah tanya lepas doktor ada bagi banyak support. Okay, Banyak support. Dia kata robot itu less pain. If open surgery tu I tahulah, I pun pernah tanya my friends. Recovery lagi kan. Susah nak recover. Tu ada pain dia. So I fikir robotik tu cepat recovery kan. So I pun ada pergi check dengan Google. Buat research lah. Yeah. When doctor dah talk about the robotic, I pun nak tahu more details, right? So I pun ada pergi Google juga about the robotic. Then doctor memang dah cakap less pain, very fast recover, bleeding pun tak ada banyak sangat ke, macam tu semua. Okay Puan, mungkin kita dah ke arah pembenahan tu sendiri. Lepas tu selepas pembenahan macam mana Puan? Boleh cerita sedikit macam mana selepas bangun-bangun daripada GA tu kan, GAZ. So macam mana Puan, boleh cerita sedikit? Just for 2 hari tu I memang rasa bangun tu susah sikit sebab I just baru surgery kan 2 hari. After the 2 hari tu I boleh bangun dari bed, I try to walk. Walk tu senang sikit, tak susah nak jalan. After discharge I balik rumah pun okay juga, tak ada any problem. Okay. You start tell me. Orang cakap apa? Lepas dia cakap pasal masalah I notice kat macam Yasuta lah, I cakap operate lah Yasuta mula-mula kan. Dia cakap betul tak payah cari ubat. I layan, I suka layan patient I. Nak makan ubat, tak apa makan ubat dulu. Lepas tu yang I'm interested in ialah okay ke? Which one? This one no green light. Oh, this one is no green light. So yang I nak tahu apa orang cakap dengan you bila you cakap you nak buat surgery, robotic surgery. Because that is something I find interesting. I rasa Kak Umi pun ada, mesti ada something nak share dengan I talk to my siblings. Robotic surgery, my brother first one, yes, robotic. Betul ke robot datang buat untuk you ke? Robot yang jalan punya ke? Robot apa tu? I cakap bukan. Pergilah tengok dekat Google ke gambar dia macam mana robot tu. Doktor akan still control buat juga. Doktor yang buat. So saya pun memang dah pergi tengok juga. Doktor dah tunjuk dengan I kan. So I tahulah dah ada sikit experience macam mana robot surgery tu. Tapi rasa ada juga. Tapi after my surgery tu I feel okay. Tak ada rasa nak takut. Memang no need to takut lah. If open surgery tu atau laparoscope, I don't know lah. Okay Puan. So dalam masa Puan recover ni semua, mesti Puan rasa macam tak sangka dalam masa 2 hari sahaja terus dah. When I dapat I kerja juga. Okay. 2 minggu cukup ke I nak recover tu? Betul. Lepas tu I cakap dengan doktor, boleh tambah lagi ke? Tak apalah. I nak pergi kerja juga. Buat dalam between 5 day tu, lepas 5 hari tu, I dah boleh jalan, I dah boleh bangun. I boleh naik tangga, turun tangga. Double story my house. Ada efek, ada tak side effect daripada robotic surgery ni? Macam side effect tak ada. Biasalah yang tired tu biasa, yang tu biasa. Side effect no. Tak ada. Okay, doktor, saya nak tanya doktor. Ada tak cabaran masa doktor nak buat surgery kat atas Puan Yasuta ni? Ada cabaran ke? Mungkin you nak cakap dulu. orang I tak nak disclose medical information dia. From my family yang update punya. Okay. Actually my surgery time, my sibling, my brother semua ada. My husband, my anak semua dah ada dekat sana. Dan kata 6 hours. Dia orang waiting room tu, dia orang tunggu.
doktor dalam pukul 9 malam tu dia datang keluar dengan doktor yang tired face, the hand semua dah merah. Oh, Tangan scary. Macam kau macam scary lah. But then, betul juga doktor main game. But then it's okay. No Tangan dia, problem. my daughter says, Mak, doktor punya tangan dah merah tau. Memang dah merah. Doktor tangan merah. Masa tu, I tak fikir kenapa doktor punya tangan merah. Okay. Oh, but then everything's okay, guys. Everything's okay. No problem. Kita suka ada kasi. Oh, okay. Ada 24 biji. Oh, wow. So, take time long hours juga. 6 hours 6 hours juga. 6 hours. Tapi dia bangun dia terus macam okey. Okay, sebelum kita nak tanya soalan kepada Puan Umi Kalsum dekat sini, saya nak minta korang semua share this live tau. Ramai yang tengok ni. Ramai yang tengok. Jom korang share. 68 orang yang sedang memerhati tengok dekat sini. Kalau korang ada soalan, boleh tanya soalan kepada kita. Oh, okey. Ya. So Ada soalan di situ? Hai kawan-kawan TKCI. Hai. So kita nak bertanya soalan kepada ni lah Sister Umi. Okay, macam mana Sister Umi? Okay, dah ready? Okey, Sister Umi boleh kenalkan diri sikit nama saya Umi Kalsum. Cakap kita. Boleh. Okey, saya adalah pesakit Dr. Sharifah since 2021. Saya bleeding on off 2021 sampai sekarang. But actually dah lama Dr. Sharifah suruh saya buang saya punya dia suggest lah sebab saya adalah endometrial hyperplasia. Maknanya saya punya endometrium quite big, besar. So dah banyak cara buat, dah bagi ubat hormon, dah masukkan Mirena dalam, pada keluar, bukan terlalu hyperplasia sangat, terlalu besar menyebabkan saya punya Mirena tu tak boleh masuk dan keluar balik. Dan yang paling worst adalah hari raya lah, hari raya kedua. Saya start period yang heavy for 5 days, yang sangat heavy lah. Satu hari saya habis 15 pad. Satu pad tu yang overnight tu full soak. So saya macam memang quite tired lah. So my HB pun getting low, bila check rupanya dah turun lah. So yang paling best jumpa Dr. Sharifah tepi jalan. Doktor saya tepi jalan. Doktor saya bleeding. So doktor kata come and see me. So saya jumpa dia and satu pesanan saya tak boleh lupa. Dia kata ada salah seorang daripada kawan kita, dia kata kalaulah ada orang komplain tentang bleeding ni, jangan make it benda tu simple and better buang, kalau perlu dibuang lah. So bila tu check, memang saya punya endometrium memang besar daripada dulu lagi. So means that dia tak pernah turun, tak pernah kecil lah. So it's not good sign for me lah. Then saya pun terus pergi operation. Macam mana dulu nak buat operation saya tu? nak pergi operation dengan keadaan kita busy bekerja dan macam-macam fikir. Doktor kata you suruh keep on fikir kerja kan. Tapi saya rasa macam I kena fikir diri sendiri jugalah. So end up 28 bulan saya end up with operation. Masuk pukul 12 actually masuk OT awal sikit, tapi because preparation of the barang-barang tu according to doktor. Lama juga doktor kan nak prepare all the setting. So akan discover masa next lah. masa kita Betul. Nanti kita kenapa dia ambil masa yang lama untuk prepare. stay tune guys, stay tune So pukul 12 tu saya memang tahu tiba-tiba ada dengar dia kata okey, saya kata dengan nurse tu kat situ, perlu tak inform my anak kat atas that kita baru start. Sebab saya takut mereka kira time tu. Sebab saya masuk dalam awal jugalah. Saya takut dia kira pukul berapa ni mama tak keluar-keluar lagi. So end up saya balik ke ward dalam pukul 6 masa tu. Tapi actually lambat sikit naik, tapi actually pukul 6 lah. Saya ingat semua benda, cuma saya rasa saya kata saya kata tak sakit. Saya boleh move tu yang saya rasa betul ke aku operation macam tu lah. Saya rasa betul ke aku operation macam saya pun tengok ni je ke macam sebab saya fikir kita tahu it's a major tau, dia bukan minor operation, it's a major operation. Tapi saya ada 3 belahan, 1 drain. So okey lah. So okey, yang paling best nak share, saya bangun pagi, kan kita kena mandi kan. So my colleague yang tolong saya, dia hairan macam mana saya boleh angkat badan di atas dan saya boleh duduk.
Dan dalam pukul 10 brain dah remove. Saya pun dah duduk kat katil dan dah boleh mobilize lah everything. Macam Puan Yasuta pun sama ke? Oh, maksudnya So, Puan memang- Yasuta bangun-bangun. After the operation dalam pukul malam dah pukul 11 lebih kan. I bangun, I dah buka mata, still doktor ada sebelah I cakap, dah siap ke doktor? I tanya dia, dah ke? Sebab I tak feel anything. I just buka mata, dah ke? Dia kata, dah, everything done. I siap tanya, my uterus safe. I boleh siap tanya dalam masa tu I boleh siap tanya, ada safe. So the next day pun sama juga, I dah boleh bangun juga. Just the urine tube dengan masih ada lagi lah. Okay, Sister Umi ataupun kita panggil Puan Umi Kalsom lah. Okay, macam mana perasaan hari tu? Maksudnya gementar dia ke? Macam mana ke? Ada buat research dulu ke macam Puan Yasuta tadi? Puan Yasuta siap Google lagi. Saya dah tahu benda ni. Okay. Saya cuma nak tahu post-op punya cerita lah. Actually, saya tahu, saya memang serahkan everything pada Allah Ta'ala tu. Serahkan pada doktor lah. Sebab saya rasa dia expert. Saya tak tanya banyak soalan kot saya rasa. Saya cuma, saya tahu tapi saya cuma nak tahu post-op tu. Tapi memang post-op tu, saya rasa bila saya dah balik ni, dan hari ni actually hari ke-12 saya. Saya hari ni follow up. Oh, masih lagi? Saya sebenarnya masih dalam MC lagi. Oh, okay. So saya sebenarnya, saya tak tahu pun ada live hari ni. Saya cuma cakap dengan Dr. Sharifah. Doktor, kalaulah saya ada kawan, saya nak cakap dengan doktor. Saya nak cakap kawan-kawan, robotik is painless. Ni gambar kita yang tengah tengok ni. So saya memang tak tahu pun hari ni. Tak tahu pun lah hari ni. Saya datang untuk follow up dan buang buka dressing. And then jumpa doktor lah. So doktor kata hari ni ada live. So saya kata saya nak willing to share. Memang bukan doktor paksa, tak paksa pun. Saya yang kata doktor kalau tu saya nak share. Sebab pada saya kebaikan tu sebab pain free lah. Sampai saya ke doktor saya tak jumpa pain. Faham. Badan yang letih tu I rasa because of operation punya GA kot. Tapi pain dekat that operation site memang tak ada. Bleeding pun tak ada. Okay, sedikit kata-kata untuk orang di luar sana daripada, kita mula dulu dengan Sister Umi dulu, untuk kata-kata untuk orang di luar sana yang macam, oh saya nak buat robotic surgery. Mungkin boleh bagi tahu. Do you recommend this? Yes. This assisted surgery ni untuk orang di luar sana. Mungkin boleh sedikit kata-kata. Okay, pada siapa yang di luar sana, I think whatever that doctor suggest tu, kita kena take note lah. Kalau doktor kata kita kena buang the fibroid ataupun mungkin paling buang the uterus is for us. Then cara robotik tu pada saya is pain memang less. And you can walk, you can have your life macam orang lain juga. Dan tadi pun orang kata I look different sebab tak nampak orang balik operation padahal baru hari ke-12. Tapi okey lah. Okey, itu sajalah. Kalau orang kata apa pakai robotik ni macam baru lepas jumpa robot ke tu? Betul kot. Okay, Puan Yasuta, sedikit kata-kata untuk orang dekat luar sana, recommend ke benda ni dekat orang? Is it safe ke macam mana? Ya, saya nak cerita. Sebab kalau fibroid tu, please lah jangan nak pergi take jamu ke, minum air. Banyak advertisement kan yang pasal minum air dah kecut semua. No, better pergi jumpa doktor. Especially Dr. Sharifah. Especially Dr. Sharifah. So, betul juga yang robotik tu cepat recover. Benar. Cepat recover. Siap mak I tanya, you baru operation, jangan naik turun. Macam mak, I okay. That's the thing. My mom punya feel dia ingat kita ni operation, jangan turun, jangan naik. Sebab I dapat story kan, I have to naik turun my room upstairs. So my mom kata jangan every time you naik turun. Tak sakit mah, I okay. Okay, last daripada doktor. Boleh kita share sikit doktor, macam mana doktor kalau perbezaan traditional dengan yang sekarang? Is it safe? Is it macam mana dia punya systematic ke? Mungkin doktor boleh share sedikit untuk orang-orang.
Kita wrap up sedikit dekat sini. Okay, so now nak mengaku, now I will reveal my age lah kan bila I nak bercerita. Because I started operating, graduated 2003. Operation, first my training, started open surgery, tapi memang from early on, kita orang memang, where I was working, kita orang train laparoscopic surgery. So soalan pertama, adakah dia systematic? Of course, open surgery pun systematic, laparoscopy pun systematic, so is robotics. There's no other way. Memang you kena follow the rules. Especially orang skema macam saya. I memang skema, I mengaku. I tak boleh nak singit sana sini. We follow the rules. That's not the difference. Ada orang tanya I, doktor rasa open surgery ni very bad. I don't think it's very bad. I rasa semua options ada pros and cons, and semua benda ada tempat dia. So seperti contoh, kalau you datang jumpa I, fibroid you dah sampai dekat sini, dekat sampai ulu hati orang panggil, itu tak boleh lah, itu open surgery lah, because that's the place for it. Now, kalau it's something that is feasible, mana better? Of course, minimal access surgery is better. Kalau ada kemampuan, okay, actually lagi satu kan, some pathology yang possible dengan robotics may not be possible dengan laparoscopy. Because sometimes patient cakap, doktor, ni dua ni saya kena top up duit sikit, doktor buat laparoscopy lah. Sometimes bukan tak nak, memang tak boleh, memang this is not going to be completed dengan laparoscopic surgery. So some things memang robotic has a superior ability over laparoscopy. Some memang interchangeable. Tapi so dia selamat pasal memang kita systematic either way. Yang kedua, dia bukan experimental. Dia sebenarnya in use for many years. Okay, and I nak mengaku masa diorang mula-mula management mula-mula minta I train up, I was very reluctant. Pasal dulu masa it first came out, Da Vinci SI, I was a trainee in the UK. Benda tu susah sangat nak pasang arms dia sendiri, ambil masa hampir-hampir 2 jam kita orang nak set up. So I was like, kena buat ke? I dah selesa buat robot laparoscopy daripada 2004 until now. I macam laparoscopy, I tutup mata buat. Ni tak nak buat. But now I have learned it. I have been doing it. I have seen my patients benefit from it, and the benefit is so big. I have to admit, I kena belajar, and I have to get better at this because I have to offer this to our patients actually. We have to offer the best of what we have. And what do you think of robotic surgery ni in future itself? Rasanya akan datang semua dah guna robot ke? How was it? I rasa it's going, I think it's going to be default. Default maknanya you go in with the aim of doing robotic surgery. Okay, for many reasons. One of it, I must admit, is financial. You may not be able to do it. Tapi I think it will come a time where it becomes default. Maknanya macam sekarang my default is laparoscopy kan. Tapi I think in the future it will be robotics unless there's a reason not to do it. Okay, korang yang ada dekat sini, ada yang nak tanya soalan? Boleh kita tengok ni, korang tengah tengok ni. Akak pun dah buat robotic surgery tapi kat tempat lain. Alah, kenapa kak pergi tempat lain? Kita ada buat kat sini. Kalau ada saudara mara nak datang, boleh datang jumpa dengan Dr. Sharifah lah. Semestinya. Okay. Kalau nak buat robotic surgery kat sini. Korang nak tanya soalan? Hello Dr. Sharifah, my doctor firstborn will visit you soon for a second. Oh wow. Daripada Sri Kandizat. Okay, berapa lama? Daripada user 4456, berapa lama surgeon being trained with robotic until they are allowed to practice on the field? Daripada soalan user 4456. Okay, dia bukan ours, dia actually ada structured program. So kita ada simulator tu has to be completed at a minimum of 20 hours, and the simulator ada assessment, so you have to get more than 95%, and some you must get 99%, stuff like that lah. Macam cakap I very schema, so I follow. Okay. Lepas tu itu terpaksa, itu saya. Okay. Lepas tu kita ada online theoretical course, so kita kena buat theoretical course tu, dan ada assessment. Lepas tu followed by, sudah complete yang online theoretical course, dah complete the 20 hours of simulation training, then we have to be assessed. So I went for the assessment
at an amazing center in Guangzhou. It was amazing. So then the amazing pasal we have to operate on a live animal, or I did at the time on a live animal. So dia anesthetize this animal, I kena buat hysterectomy, borah him, macam-macam lah, dissect lah, go through the vessels lah, cari lymph nodes. The whole day. It was like the whole day. Lepas tu ada assessment. Lepas tu followed pula by an observation of live robotic surgery in the center for another whole day. Lepas tu ada lagi. But it's not like macam hari ni I nak buat robotics, so I pergi kat machine tu I buat. It's not like that. Followed by for the first case kita ada a system called proctoring. Proctoring tu maknanya a more senior or more experienced surgeon, yang robotic surgeon will be around assisting dan juga stopping in case kita ada buat anything yang unsafe. Dia akan stop kita. Kalau tak ada then things continue, dia assess lah, dia cakap okay lah Dr. Sharifah sekali ni dia cukup lah, dia cakap stuff like that. So yeah, dia ada structured program for the training. Okay korang, sebelum kita pergi kepada next question daripada Miao pun tanya soalan. Okay. Nak minta korang untuk tap screen dulu. Tap screen. Orang kata kalau tap screen ni, tap screen. Dekat TikTok ni kita pakai tap screen. Nanti so I tak ada social media tau. So I tak tahu. Dr. Sharifah tak ada social media guys. So kita tap ke? Kita tap screen ni macam ni. Tekan tap screen. Apa dapat? And nanti kita dapat reach lagi ramai orang boleh tengok dekat sini. So korang boleh share lagi this live supaya this one is very very bermanfaat kepada orang lain. So korang, kita tanya soalan yang kedua. Okay. Ada soalan untuk Yasota atau betul. Kalau jika ada soalan untuk Puan Yasota dan juga Puan Umi Kalsum, boleh je nak tanya. Kita ada kat sini live untuk korang ni. Diorang like really honest patients. Kita orang tak ada sponsor apa-apa. Tak ada sponsor. Kalau je mana Spreezer. Ini je diorang tak sponsor. Pasal kita tak boleh, tak dibenarkan. Okay, dekat sini, may I know why robotic surgery is way more expensive than the normal one, the open surgery one? So daripada Miao tanya soalan tu. Okay. So kalau you buat ranking in terms of cost alone, robotics more expensive than laparoscopy more expensive daripada open surgery. Pasal the instruments yang kita pakai. Tapi itu kalau surgery alone. Kalau you start including other things. So for example, ada satu patient yang request for robotics pasal dia self-employed. So dia nak hari ni operate, lagi 2-3 hari nak pergi kerja dah. Faham? Because then the cost for that patient untuk buat open surgery is much higher. Because dia generate dia punya, macam I lah, kalau I tak kerja, tak ada income, something like that, you know. Tapi in terms of surgery alone, the reason is pasal dia punya sistem tu, dia punya disposables yang kita pakai. The setup is barang-barang tu sendiri. So, open surgery, the same set tu kita dah pakai 30 tahun lebih dah pun. But it's still good. So kita tak payah beli barang baru, and benda tu becomes very affordable lah. Tapi as a result, the recovery is longer, the risk is higher, complications are higher, stuff like that. Laparoscopy dengan robotics, pasal robotics tu, the robotic system is costly. Itulah cakap, kita kena tunjuk lah one day sistem tu apa. Kalau susah you nak bayangkan, pasal satu sistem dia ada 3 pieces tau. Satu dia punya brain, I panggil dia punya brain unit, nama betul I tak tahu. Dia punya brain. Satu dia punya surgeon console, tempat I duduk. Betul. Satu ada patient's console, which is where the arms are. So all those things are high-end items. It's very expensive. On top of that, the arms tu dia disposable. Dia pakai 10, adalah different things. So those things are expensive. So that's the reason behind it. The items, the consumables are expensive to start off with. Why? Because of the technology, because of the things that are needed for it. Okay, kalau kita buat perbandingan masa di antara traditional dengan robotic surgery, mana yang traditional makan masa? Traditional maksudnya open surgery lah. Open surgery. Open. So maksudnya di antara tak masa boleh lah, surgeon tu berapa lama? Kita tak boleh compare macam tu. Macam for example, situation, pasal kita will tend to do more complicated surgery for open surgery. Macam I did a recent open surgery with my colleague 8 jam. Tapi kalau I boleh tak buat case robotics pun I tak boleh. You faham kan what I mean? Robotics mungkin dia ambil masa sikit pasal the first 30 to 45 minutes tu literally kita tak buat apa-apa aktif, kita cuma setting up the system. Yang tu laparoscopy tak ada. Laparoscopy we now so good at it, we reduce it to 15 minutes dah set up
start to go. Robotics mungkin like 45 minutes, 1 hour macam tu lah. Okay, kita ada satu lagi soalan daripada Miao. Ni macam soalan ni macam susah sikit nak jawab. How about rate of human error in robotic surgery? Oh, that is very difficult to comment because human error, you have to look at a whole cohort of cases to be able to report on it. You can't really report it on a person-to-person basis. Yeah. So that is not something that can be answered from my one-person practice. Korang tak ada nak tanya soalan kepada kita punya patient dekat sini? Orang kuat-kuat dekat sini. Kalau korang ada soalan, korang boleh tanya je dekat sini. Dan jangan lupa untuk follow kita punya social media. Kita ada Facebook, kita ada Instagram dan juga TikTok lah. Orang kata kalau dekat TikTok ni, dia kena panggil rumah biru, rumah merah. Sebab that one, TikTok tak bagi cakap. Di ada social media, TikTok tak bagi cakap dekat dalam live. So kita kena cakap rumah biru, rumah merah. Rumah biru siapa? Rumah biru. Macam tu lah. Tadi saya terus cakap sebenarnya. Kalau cakap apa jadi? Adalah tu nanti dia bagi tahu lah. Betul. So, Richard betul ke ni? Ke Izul tipu I? Betul. Saya tak tipu. Pasal tipu I pasal I tak ada social media. Okay, so dekat sini ada soalan juga daripada Recovery after surgery, is it depends on the patient's strength? No lah. Takkan. Tak ada. Sebab most of the Masa sebelum I pergi operation, my HP already low. 9, right? 9. Okay. So how was it? After tak, masa sebelum operation tu I kena bleeding. After the operation tak adalah, sekarang tak ada bleeding sebenarnya. Tapi my HP turun. Pun I dah recover juga. Same one. Sama kan? Okay, sakit. Adakah setengah orang kuat, dia kurang sakit, setengah orang tak kuat, dia kurang sakit? Tak adalah. Okay, itu sahaja untuk live kita pada hari ini. Kalau korang ada nak tanya soalan, korang nak tahu lebih lanjut, korang boleh check out kita punya social media. Dan juga kita ada post everything about robotic surgery ni bersama juga Dr. Sharifah. Dan dekat sini kita juga ada others surgery juga. Maksudnya di antara robotic surgery ni kita ada kita punya specialist iaitu Dr. Ang Hyun-min dan juga Dr. Tam. Dr. Tam buat banyak kepada urologist punya. Kami nanti kita akan buat session bersama dengan dia. I just nak cakap satu pasal fertility. Okay, boleh. Because we have our Monash IVF team here as well. Boleh. Because I do fertility, I do a lot of fertility work. Okay. Robotic surgery ada special advantage kerana Okay. so some fertility issue yang kena mengena dengan endometriosis, kena mengena dengan fallopian tube problems, those are so nicely repaired with robotic surgery. So itu special sangat sebenarnya pasal benda-benda tu very fine surgery. And robotic surgery tu will be able to magnify and nampak things very clearly. So kita nak pergi pegang fallopian tube tu lembut sangat. So those things are so helpful in robotic Meaning surgery. kita menggunakan robotic surgery to do this. dalam So I do it fertility. currently with laparoscopy kan. Tapi robotic is so much nicer. So sebelum you say goodbye, I want to say thank you to our patient. Yes. To please. our Yes, please. guests. Actually, I shouldn't call them patients because now diorang dah bukan patient, diorang dah sihat. Okay. And I nak bagi diorang opportunity to say what they want to say. Okay, jom. Daripada Puan I'm Sultan. very grateful and thank to Dr. Sharifah and because support I takkan sampai ke sini. Really thankful to you, to doctor, and also I want to thank to the level 7 nurses semua. Sampai ada dalam ni lah. Masa lepas I dah operation tu, really dia orang really come and help me, jaga, memang baik juga. I really thank to KPJ also. Level 7 ni semua. Flying kiss to you guys. This is day soon as well. Yeah, this is this. Okay. Okay, Assalamualaikum. Just to say thank you to Dr. Sharifah. Give words yang kata, sister, please do something. So, I dah buat benda ni dan Alhamdulillah sihat berkat doa semua orang. Dan one thing is, thank you to Sister Christy.
Oh, level 7 is it? Yes, level 7 and all the premier 7 punya staff lah. Very good. Memang bagus sangat TikTok. Saya suka. And KPJ Johor also lah. And then for those yang kat luar sana, jangan takut dengan robotik. Is sakit memang free lah. And bleeding pun memang insyaAllah tak ada. Very minimal, sangat minimal because memang sekejap saja. And then insyaAllah infection pun kurang. And so far saya tak ada infection, tanda-tanda of infection, and I can get my life back semula lah seperti normal, and hopefully boleh bekerja awal lah. Thank you very much to Sister Umi dan juga Puan Yusuta, Dr. Sharifah for having us today untuk kita punya session pada hari ini. So korang terima kasih. Say bye bye. Okay, kita off lah. Korang bye bye. Bye.